Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Pada hari ini kita akan belajar bab yang terakhir, bab yang ke-8 dari buku Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1. Bab yang ke-8 akan membahas perkara-perkara yang dapat merosakkan iman. Perkara-perkara yang boleh merosakkan iman. Atau perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah seseorang. Ini adalah bahagian yang terakhir dari kitab Ahlus Sunnah wal Jamaah yang Ustaz susun, jilid 1. Dia menyusul nanti dengan lebih detail dalam kitab Akidah jilid 2. Baik. Namun demikian, bab 1 ini bukan maknanya sekali pertemuan. Pembahasannya agak luas. Kita paling kurang memerlukan 3 siri untuk membahas perkara-perkara yang boleh merosakkan iman. Okey, kita teruskan. Golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah sangat berhati-hati mengkafirkan orang lain. Ustaz selalu ingatkan dalam pelajaran terdahulu bahawa kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah sangat berhati-hati mengkafirkan orang lain. Yang suka mengkafirkan orang lain bukan Ahlus Sunnah. Itu namanya Khawarij. Golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah sangat berhati-hati mengkafirkan orang lain yang sudah mengucap 2 kalimah syahadat. Sebagaimana yang sudah dijelaskan pada pelajaran yang lalu, bahawa seseorang sudah dihukumkan Muslim di dunia ini apabila dia telah mengucap dengan lidahnya 2 kalimah syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Seseorang yang apabila sudah mengucapkannya, dia sudah tergolong Muslim. Dia sudah tidak boleh lagi dibunuh. Dia sudah tidak boleh lagi diganggu hartanya dan kehormatannya. Dia ucap dengan lidahnya 2 kalimah syahadat dan dibenarkannya dalam hati. Masalah dibenarkan dalam hati, itu kita serahkan pada Allah. Apakah dia berpura-pura atau dia sungguh-sungguh, hanya Allah saja yang tahu. Golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah golongan yang sederhana dalam hal ini. Sederhana dengan makna wasata, pertengahan. Pandangan mereka lah yang paling tepat dalam hal ini. Pandangan mereka lah yang paling tepat, yaitu tidak sebagaimana Khawarij yang mengkafirkan setiap Muslim yang melakukan dosa besar. Muslim melakukan dosa besar, berzina ke, minum arak ke, langsung kafir. Menurut Khawarij, Ahli Sunnah tak macam itu. Dan tidak pula sebagaimana Murji'ah. Murji'ah ni lawan dari Khawarij. Khawarij terlalu ekstrim, mudah mengkafirkan orang. Murji'ah pula terlalu longgar.
yang mengatakan bahawa dosa-dosa besar yang dilakukan oleh Muslim, kata mereka, sedikit pun tidak merosakkan imannya. Ini pula kata Murji'ah. Ini yang dimaksudkan Ahlus Sunnah adalah di tengah-tengah. Pandangan puak Ahlus Sunnah wal Jamaah tersimpul dalam ungkapan Imam At-Tahawi. Apa kata Imam At-Tahawi? Menyebut tentang pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini kata beliau. Wa nusamma ahla qiblatina muslimin wa mu'minin madamu bima jaa bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam mu'tarifin. Walahu bikulli ma qalahu wa akhbara musaddiqin. Wala nukaffiru ahadan min ahli al-qiblah bidhanbin ma lam yastahillah. Wala naqul la yadurru ma'al iman zambun liman amilah. La yakhrujul abdu minal iman illa bijuhudin ma adkhalahu fi. Terjemahannya dalam bahasa kita, kita menamakan ahli kiblat kita sebagai muslimin dan mukminin. Ahli kiblat maknanya orang Islam yang mengakui Kaabah itu kiblat kita. Beribadat pada Allah menghadap ke arah kiblat, sudah ada keyakinan itu, dia sudah dikategorikan sebagai mukminin muslimin. Dan mengakui pula selain itu terhadap apa saja yang datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musaddiqin, mereka membenarkan. Dan tasdik terhadap apa yang dikatakan dan dikhabarkan oleh baginda. Tasdik maknanya membenarkan apa saja yang datang dari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, walau sampai ke peringkat tidak logik menurut akal. Sebagaimana kita percaya peristiwa Isra Mi'raj. Dan kami, kata Imam Tahawiyah, kami orang yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak mengatakan bahawa iman tidak rosak disebabkan dosa yang dilakukannya. Tidak pula macam itu. Walaupun kita tidak mengkafirkan orang yang berbuat dosa, tapi kita tidak pula mengatakan iman seseorang tidak rosak disebabkan karena telah berbuat dosa. Nah, dan kami juga tidak mengatakan bahawa iman tidak rosak disebabkan dosa yang dilakukannya. Dan seorang hamba yang beriman tidak terkeluar daripada imannya, melainkan dengan mengingkari sesuatu yang memasukkannya ke dalam iman. Allah dah mula dipertikaikannya. Nabi Muhammad sebagai Rasul terakhir dah mula dia mempertikaikannya. Yes, yang itu boleh membawa seseorang terkeluar dari Islam. Penjelasan. Okey, bagus juga kita baca penjelasan. Berdasarkan kaedah di atas, jelaslah bahawa syariat, iaitu agama, telah menetapkan pintu masuk ke dalam Islam dan iman, iaitu ikrar dan tasdik. Ucap lidah dan benarkan dalam hati. 2 kalimah syahadat. Seseorang sudah Islam bila mulutnya mengucap 2 kalimah syahadat dan hatinya membenarkan apa yang dia ucapkan. Barang siapa yang memasuki Islam dari pintu tersebut, iaitu mengucap 2 kalimah syahadat
membenarkan Allah Tuhannya, Muhammad Rasulnya, maka ia tidak terkeluar dari Islam kecuali jika muncul daripadanya ucapan atau perbuatan atau i'tiqad yang bercanggah dengan ikrar dan tasdiknya terhadap dua kalimat syahadat. Umpamanya dia mula mendakwa Tuhan ada anak, Tuhan ada isteri. Allah bukan satu-satunya zat yang layak disembah. Itu dah terkeluar. Atau mendakwa tidak percaya pada Nabi Muhammad. Itu maknanya dia telah terkeluar daripada Islam apabila dia mempertikaikan dua kalimat syahadat. Sebagaimana telah dimaklumi bahawa syahadat tauhid, asyhadu an la ilaha illallah, mengandungi tauhid rububiyah, tauhid asma wa sifat, dan tauhid uluhiyah. Ustaz ulang. Sebenarnya tauhid atau syahadat akidah asyhadu an la ilaha illallah, dia bukan hanya mengandungi tauhid uluhiyah, pengakuan atau pengiktirafan tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, betul. Tetapi di dalam kalimat tauhid la ilaha illallah juga mengandung tauhid rububiyah, yaitu tentang perbuatan-perbuatan Allah secara tersirat. La rabba illallah, tidak ada Rabb kecuali Allah. Dengan makna tidak ada yang boleh mencipta langit dan bumi kecuali Allah. Tidak boleh atau tidak ada yang boleh menghidupkan dan mematikan kecuali Allah. Tidak ada yang boleh memberi kita rezeki kecuali Allah. Semua itu adalah rububiyah. Sebab dia menyangkut perbuatan-perbuatan Allah. Tidak ada yang boleh menyembuhkan aku jika aku sakit kecuali Allah. Sebabnya bila dia katakan bahawa yang menyembuhkan dia adalah doktor, dah mula rosak rububiyahnya. Tapi dengan mengatakan doktor sebagai sebab dia sembuh, itu boleh. Sebagaimana kita haus, kita minum. Bila minum, hilang dahaga. Kita tak boleh mendakwa minuman yang menghilangkan dahaga. Yang menghilangkan dahaga adalah Allah. Dan minuman peranannya hanya penyebab saja. Yang menyembuhkan kita adalah Allah. Rawatan doktor ke, minum obat ke, itu hanya sebab saja. Begitu juga bukan hanya tauhid uluhiyah dan rububiyah, dalam la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, juga mengandungi tauhid asma wa sifat. Tidak ada Tuhan yang maha hidup kecuali hanya Allah. Yang hidupnya tidak akan binasa, yang hidupnya tak bermula dengan tiada, satu-satunya adalah Allah. Itu makna tauhid asma wa sifat. Tidak ada yang maha pengasih lagi maha penyayang kecuali Allah. Walaupun makhluk juga ada yang pengasih penyayang, tapi tidak setara. Kita tahu ibu bapa kita sangat sayang dan kasih pada kita. Tapi kasih sayang yang ada di sisi ibu bapa tidak sama dengan kasih sayang ada di sisi Allah. Dan dari sudut itu pula, maka tauhid tersebut dipanggil dengan tauhid asma wa sifat. Bagi pandangan Ustaz, di sinilah bahayanya. Orang-orang yang tidak belajar tauhid melalui 3 angle tadi. Malah menuduh pula kita yang mengajar 3 jenis tauhid ini sebagai telah melakukan bid'ah.
Tujuan kita sebenarnya hanya untuk menjelaskan. Kalau sekedar punya tauhid rububiyah, Allah yang mencipta langit dan segala-galanya, orang kafir pun juga ada tauhid itu. Kalau sekedar meyakini Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Adil, Maha Bijaksana, orang kafir juga percaya itu. Yang tak ada pada mereka adalah tauhid uluhiyah. Tapi kita, ketiga-tiga tauhid itu mesti ada. Karena kekaburan akan hakikat inilah, sungguh banyak umat Islam, salat banyak, puasa banyak, haji umrah berkali-kali, tapi masih lagi juga buat syirik. Masih lagi juga ada yang beranggapan kononnya pawang boleh alihkan hujan. Itu tauhid rububiyah. Itu namanya syirik rububiyah. Kalau sampai yang mengatur alam ini, yang mentadbir alam ini ada selain Allah, wah itu sudah syirik. Syirik itu namanya syirik rububiyah. Nanti kita akan jelaskan lebih lanjut tentang perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah. Sedangkan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah mengandungi ikrar dan tasdik terhadap semua yang dibawa dan dikhabarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta mengakui atau iktiraf terhadap semua akhlak dan sifat kenabian seperti siddiq, amanah, tabligh, fatanah, maksum dan lain-lain. Setelah itu, setelah kita faham konsep dua kalimah syahadat, setelah itu jika seseorang mengatakan atau melakukan sesuatu yang menunjukkan dia mengingkari ketetapan dua kalimah syahadat tadi, maka batallah syahadatnya dan ia terkeluar dari Islam. Dan sekiranya ucapan dan perbuatannya itu bersesuaian atau bertepatan dengan niatnya dan keyakinannya atau i'tiqadnya, maka dia menjadi kafir di dunia dan di akhirat. Dan selanjutnya berlakulah ke atasnya hukum hakam murtad, yaitu seperti istitabah, dia dituntut supaya bertobat daripada mengatakan perkara tersebut. Itu maksud istitabah dari kata tobat. Kemudian dia dibunuh jika dia enggan bertobat. Begitu panduan dalam Islam. Nabi SAW bersabda, "Man baddala dinahu faqtuluh." Siapa menukar agama, yakni keluar dari Islam, Nabi kata bunuh dia. Tapi sebelum bunuh, istitabah dulu. Suruh dia tobat. Kalau dia tobat, kembali kepada Islam, tak jadi dibunuh. Kita bercakap tentang hukum Islam. Kemudian dibunuh jika ia enggan bertobat. Dan dia termasuk orang yang kekal di dalam neraka jika ia mati dalam keadaan demikian. Na'udzubillahi min dzalik. Tetapi andai kata mukmin melakukan dosa atau mengatakan dan melakukan sesuatu yang digolongkan dalam agama ke dalam maksiat terhadap Allah, maka hanya karena itu sahaja tidaklah menunjukkan ia langsung terkeluar dari Islam. Umpamanya Muslim, dia berzina, minum arak, berjudi, tak boleh dikatakan dia telah keluar dari Islam. Walaupun ia tidak bertobat, tak boleh dikatakan dia murtad. Sekiranya di dalam ucapannya dan perbuatannya itu tidak terdapat tanda-tanda yang membatalkan syahadatnya, sebagaimana di atas. Yang membatalkan, bila dia buat kemungkaran dan dia kata Islam tak larang itu. Bila dia tidak buat salat, dia kata salat tidak wajib. Itu berbahaya. Akidahnya dah mula rosak. Dan boleh membawa dia kepada
keluar agama Islam. Bukan karena tak salat, tapi karena dia mengeluarkan kenyataan bahawa salat tidak wajib, berzina, berjudi tidak haram. Itu yang telah membuat dia terkeluar dari Islam. Dalam pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, dia terletak di dalam masyiatillah, yaitu terserah pada kehendak Allah. Selagi dosa yang dia lakukan itu bukan syirik. Jika Allah berkehendak untuk menyiksanya karena dosa dan maksiatnya, maka Allah akan memasukkannya ke dalam neraka terlebih dahulu. Jika Allah ingin mengazabnya, namun demikian di dalam neraka dia tidak akan hidup tersiksa selama-lamanya. Kemudian akhirnya ia akan dimasukkan dalam syurga. Dia akan keluar juga semata-mata karena tauhidnya. Dan jika Allah berkehendak untuk mengampuninya, maka Allah akan memasukkannya langsung ke dalam syurga tanpa disiksa terlebih dahulu ke dalam neraka. Itu jika Allah berkehendak. Hakikat itu tergambar di dalam firman Allah. Firman Allah berikut. An-Nisa ayat 116. Juga hampir sama ayat 48 dari surah yang sama An-Nisa. Apa kata Allah? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Wa man yusyrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampun dosa syirik, yaitu dosa mempersekutukan sesuatu dengannya. Dan dia, yakni Allah, mengampuni dosa selain dari syirik bagi sesiapa yang dia kehendakinya. Ini yang dimaksud dengan masyiatillah. Terserah pada Allah. Barang siapa yang mempersekutukan sesuatu dengan Allah, maknanya siapa yang berbuat syirik, maka sesungguhnya ia telah tersesat sejauh-jauhnya. Na'udzubillah min zalik. Jangan buat syirik. Jangan terlibat dengan apapun jenis syirik. Lebih-lebih lagi syirik besar. Nanti kita akan bahas apa itu syirik. Nah, berdasarkan keterangan di atas, jelaslah bagi kita bahawa perkara yang boleh mengeluarkan seseorang dari agama Islam ada berbagai-bagai, yang kesemuanya kembali kepada kaedah am di atas. Kaedah am di atas. Itu sebabnya apa yang kita telah sebutkan terdahulu itu sangat mustahak untuk kita ketahui. Perinciannya dan gambarannya sangat banyak, sehingga sukar untuk dibatasi jumlahnya. Perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah ni sangat banyak. Di sinilah kita perlu pertambahan ilmu. Tetapi kalaulah semua jenis penyebab-penyebab seseorang Muslim terkeluar dari Islam itu dapat disimpulkan, maka ia tersimpul dalam 4 perkara utama. 4 saja. Kalau mau disimpulkan dari semua perkara yang boleh merosakkan akidah, dia tersimpul pada 4 saja. Pertama sekali, mengingkari rububiyah Allah. Kita dah sebut tadi. Yang kedua, mengingkari asma wa sifat Allah. Yang ketiga, mengingkari uluhiyah Allah. Dan yang keempat, mengingkari kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Mengingkari kedudukan para sahabat Nabi seperti Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali
ia juga boleh mengakibatkan terkeluar seseorang dari Islam. Rosak akidahnya. Okey, kita mula bahas satu demi satu. Mengingkari rububiyah Allah dulu. Sebagaimana dimaklumi bahawa tauhid yang pertama adalah tauhid rububiyah. Termasuk keyakinan kita bahawa Allah mencipta kita, mematikan kita, menghidupkan kita, menyembuhkan penyakit kita. Dan segala perbuatan Allah terhadap makhluk ini, langit bumi, semua termasuk rububiyah. Jangan diingkari rububiyah Allah. Bahwa Allah adalah Rabb yang mencipta dan memiliki segala sesuatu. Itu rububiyah Allah. Dialah sumber rezeki dan mengatur, mengurus seluruh alam berdasarkan kehendaknya. Dia tidak turunkan hujan ke, dia dapat gempa bumi ke, kawasan-kawasan tertentu dilanda oleh jerbu ke. Semua itu adalah perbuatan Allah. Oleh itu segala bentuk ucapan atau perbuatan yang mengandungi pengingkaran terhadap rububiyah Allah atau sebahagian daripadanya, maka kafirlah dan murtadlah orang tersebut. Padahal dia hanya mengingkari rububiyah Allah. Ada selain Allah juga ada yang boleh beri kita rezeki. Bahaya. Kalaulah suami atau bos kita sebagai penyebab kita dapat rezeki, itu boleh. Tapi bukan suami yang memberi kita rezeki. Bukan bos yang memberi kita rezeki. Pemberi rezeki adalah Allah. Bos, suami, uncle, adik-beradik, itu hanya penyebab saja. Di sinilah perlunya kita belajar akidah. Itu sebabnya kata Nabi, hindarkan akidah walaupun sebesar kaki semut. Ini memberi makna syirik boleh melanda seseorang bila tersalah cakap saja. Termasuklah ke dalam jenis ini mengingkari adanya Maha Pencipta dan mendakwa ada makhluk yang lebih dahulu daripada Allah. Oh. Menyandarkan penciptaan dan pentadbiran selain daripada Allah. Bukan Allah yang alihkan hujan itu sempena walimah anak saya. Yang buat kerja itu mengalihkan itu pawang kafir dengan dakwaan itu. Sebab itu termasuk rububiyah Allah. Yang boleh mengalihkan hujan ini rububiyah Allah. Itu sebabnya mengapa kita disuruh kalau meminta, mintalah directly kepada Allah. Mengingkari kekuasaan Allah yang mencakupi seluruh makhluk. Mendakwa ada sumber rezeki daripada selain Allah. Dan lain-lain lagi. Contohnya. Dan juga digolongkan kafir dan murtad jika seseorang mendakwa dirinya memiliki ciri-ciri rububiyah Allah. Seperti kata-kata Fir'aun. Apa kata Fir'aun? Mendakwa dirinya Tuhan yang maha tinggi. Ana rabbukumul a'la. Faqala, maka dia Fir'aun berkata, aku adalah Tuhanmu yang maha tinggi. Oh, confirm kafir bila ada orang yang berkeyakinan demikian. Okey. Sekarang kita masuk ke bab yang satu lagi. Mengingkari nama dan sifat Allah.
Apa yang Allah katakan tentang dirinya, lalu kalau ada orang mengatakan tak, Allah tak punya sifat itu. Sebenarnya orang tersebut dalam bahaya. Itu sebabnya salafus saleh, cara mereka menamakan atau mensifati Allah, dua sumber saja. Sebagaimana yang Allah sebut dalam Al-Quran, sebagaimana yang dieksplain oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tanpa ta'til, tanpa ta'wil, tanpa tahrif, tanpa tashbih. Nah, tanpa ini maknanya kita yakini Allah punya sifat macam itu, exactly macam itu, sebagaimana yang dia kata, biduni ta'til, tanpa menolak, biduni tashbih, tanpa menyamakan sifat itu dengan sifat makhluk, tanpa takyif, tanpa bertanya macam mana dia bersifat demikian, seperti bersemayam. Bagaimana dia bersemayam? Tak boleh tanya, tak boleh tanya. Yakini saja. Cuma yang pasti, sifat tersebut miliknya sesuai dengan keagungannya. Kalau dia kata dia hidup, kita juga hidup. Tapi setkan dalam minda hidup kita tak sama dengan hidup Allah. Selesai masalah. Semua kita tahu, kalau kita hidup bermula dari tiada, dan kita akan binasa bila dah tiba ajalnya, hidup di sisi Allah tidak macam itu. Wujudnya dia tidak bermula dari tiada, dan hidupnya dia tidak berakhir dengan binasa. Itu maksudnya. Kita tetapkan saja sebagaimana yang Allah tetapkan. Barang siapa yang menafikan dan mengurangi sesuatu yang telah ditetapkan oleh Allah untuk dirinya, ataupun terhadap apa yang telah ditetapkan oleh Rasulnya, maka kafirlah dia. Takut kita. Itu sebabnya bila belajar akidah, khasnya tentang nama-nama dan sifat-sifat Allah, belajarlah apa adanya. Allah cakap macam itu. Setkan dalam minda. Demikian jugalah orang yang menetapkan sesuatu untuk Allah, padahal perkara itu telah dinafikan oleh Allah dan Rasulnya. Mendakwa Tuhan ada anak, padahal Allah menyebut lam yalid walam yulad, dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Kafir lagi. Dia menetapkan apa yang Allah telah nafikan dari dirinya. Antara lain, la ta'khudhuhu sinatun, Allah tidak ngantuk. Wala naum, Allah tidak tidur. Lalu ada yang mendakwa, oh, Allah juga ngantuk macam kita ngantuk. Kafir dengan statement tersebut. Tak boleh. Jadi ringkasnya, kita hendaklah mengisbatkan sifat itu bagi Allah selagi sifat itu dia nisbahkan, dia isbatkan. Al-Hayyu, Al-Qayyum, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Semua itu nama-nama Allah yang Allah sebut tentang dirinya, kita juga mesti sebut exactly macam itu. Oleh itu kufur sifat terbagi dua. Ada namanya kufur nafi. Kufur nafi maknanya dia kufur karena menafikan nama-nama dan sifat Allah. Itu namanya kufur nafi. Ada lagi namanya kufur isbat, yaitu sifat yang Allah nafikan dari dirinya, lalu kita sabitkan. Allah kata la ta'khudhuhu sinah, Allah tidak ngantuk. Wala naum, Allah tidak tidur. Dia pula mendakwa Allah boleh ngantuk.
dan Allah boleh tidur. Kafir dia. Itu namanya kufur isbat. Dia coba mengisbatkan apa yang Allah nafikan dari dirinya. Atau kufur nafi. Allah nafikan dari dirinya. Allah SWT sebut itu adalah nama dan sifatnya. Kita pula kata tidak, itu bukan sifat Allah. Itu namanya kufur nafi. Itu sebabnya dalam bab sifat ini, Ustaz beri sedikit panduan. Ingat saja 3 prinsip. Prinsip pertama, kita kena yakin Allah maha ghaib, yang kita tak nampak. Oleh sebab itu, kita tak berani mensifati Allah dengan satu-satu sifat. Kita tidak boleh mengenal Allah. Tak boleh. Sebab Allah ghaib. Tapi kenalilah Allah sebagaimana yang Allah katakan dalam Al-Quran. Sebagaimana yang dikatakan oleh Nabi. Antara lain melalui Al-Asma'ul Husna. Pelajari Al-Asma'ul Husna. Niscaya kita tahu siapa itu Allah. Baca kalamullah Al-Quran. Al-Quran penuh dengan nama-nama dan sifat-sifat Allah. Yakini saja sebagaimana yang Allah sebutkan. Dan yang ketiga, panduannya, segala yang disebut oleh Rasul tentang Allah, yakini saja sebab beliau terima wahyu. Nah, yang ketiga, mengingkari uluhiyah Allah. Ini yang paling berbahaya. Tauhid jenis ini, yaitu tauhid uluhiyah, atau dinamakan juga dengan tauhid ibadat. Apa makna tauhid uluhiyah? Meyakini bahawa hanya Allah yang Maha Esa saja yang berhak disembah, tidak ada yang lain. Dan selain dia, yakni selain Allah, tidak berhak disembah. Yes, itu kena solid. Oleh itu, siapa yang berkata atau melakukan sesuatu perbuatan atau berkeyakinan yang mengingkari akan hakikat tauhid tersebut, maka kafirlah dia dan dia digolongkan murtad dari agama Allah. Sebabnya Allah Subhanahu wa taala sebut setelah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Allah saja kita minta. Oleh sebab itu, bila ada orang yang menganjurkan kalau awak tidak makbul doa awak, pergi ke kubur wali itu, bayar nazar. Pulut kuning ke, bayar nazar di kuburan keramat itu. Dia akan tolong kamu. Bahaya, statement itu tuh bahaya. Statement tersebut sangat berbahaya. Sebab tempat kita memohon dan meminta adalah hanya kepada Allah. Okey. Kebanyakan manusia yang murtad dan kufur disebabkan karena mengingkari jenis tauhid ini. Nih, tauhid uluhiyah ni. Manusia boleh jadi kafir karena mengingkari jenis ini. Jenis tauhid ini. Sebab kebanyakan manusia hatta zaman silam dan zaman sekarang, mereka mengakui rububiyah Allah, yaitu Allah Maha Pencipta. Malah kebanyakan mereka, orang-orang kafir hari ini, juga mengakui nama-nama dan sifat-sifat Allah. Terutama orang Kristian. Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang. Mereka juga percaya. Ini sebagaimana firman Allah. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Dan sungguh, jika kamu bertanya kepada mereka, siapakah yang mencipta mereka? Niscaya mereka menjawab, Allah. Allah ceritakan tentang orang kafir
dalam Al-Quran. Bila kepada mereka ditanya, siapa mentadbir alam ini? Mereka jawab, Allah. Maknanya, mereka ada memiliki sifat asma wa sifat. Mereka memiliki tauhid rububiyah. Bismillah. Okey, sudah 3 jenis tauhid. Jika diingkari boleh terkeluar dari agama. Mengingkari rububiyah Allah, asma wa sifat Allah dan uluhiyah Allah. Dan yang keempat, yaitu mengingkari kerasulan dan mencaci para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga boleh membawa murtad. Syahadat risalah mengandungi makna membenarkan segala yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan baginda telah dianugerahkan oleh Allah semua sifat mulia yang dengannya memungkinkan beliau untuk menyampaikan risalah Allah kepada umatnya dengan cara yang paling sempurna. Sebabnya para rasul, mereka dianugerahkan oleh Allah berbagai jenis mukjizat. Sebabnya ketika Ustaz ditanya oleh salah seorang jemaah, Ustaz, anak saya diajar oleh guru agamanya wajib percaya mukjizat. Lalu Ustaz ditanya, betulkah Ustaz? Ustaz jawab, betul. Walaupun dia tidak tersebut di dalam rukun iman yang 5. Tapi dia sebenarnya tersirat di dalam iman kepada Rasul. Iman pada Rasul tak akan sempurna bila kita tidak beriman pada hadis-hadis Nabi. Sebab hadis Nabi itu ucapan Nabi, perbuatan Nabi, takrir Nabi, sifat Nabi. Lebih-lebih lagi Al-Quranul Karim. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut, tidak sempurna iman seseorang kepada Allah apabila dia nafikan Al-Quran. Sebab Quran adalah kalamullah. Tidak sempurna lagi iman seseorang pada Nabi apabila dia ingkari hadis Nabi. Segala yang datang dari Nabi dan mukjizat adalah salah satu yang Allah anugerahkan kepada Nabi. Lebih-lebih lagi, Al-Quran adalah mukjizat. Quran adalah mukjizat. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala suruh Nabi Muhammad cabar orang-orang kafir Quraisy yang pakar dalam qasidah, syair menyair dengan Al-Quran. Akhirnya semua mereka mengaku tak dapat buat macam Quran. Itu sebabnya dinamakan mukjizat. Mukjizat maknanya sesuatu yang tidak boleh dikalahkan. Malah dia senantiasa mengalahkan. Sebagaimana tongkat Nabi Musa tak terkalahkan oleh ular-ular yang muncul daripada sihir Firaun. Begitu Musa lempar tongkatnya menjadi ular dan dia makan semua ular-ular Firaun. Ini namanya mukjizat. Tak sempurna iman seseorang kepada Nabi apabila dia tidak percaya kepada mukjizat-mukjizat yang Allah bagi kepada para Nabi. Oleh itu, dapatlah disimpulkan bahawa syahadat risalah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah yang diikrarkan oleh seseorang akan rosak karena 2 sebab. Pertama, menuduh atau mencaci dan mempertikaikan diri pribadi Rasulullah. Oh, Rasulullah diperlekeh. Hati-hati. Golongan anti hadis, hati-hati golongan liberal,
yang tidak respect, tidak hormat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak hormat terhadap Nabi, boleh mengakibatkan kafir dan murtad. Sebab Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Muhammadun Rasulullah. Muhammad itu utusan Allah. Yang kedua, bila kita mengingkari sebahagian daripada apa yang dikhabarkan oleh Rasul, jangan menuduh, mencaci. Mengingkari terhadap apa yang baginda khabarkan pun tak boleh. Boleh membawa kufur bila kita tak percaya Isra Mi'raj. Isra Mi'raj itu satu peristiwa yang pernah dilalui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semasa hayatnya dalam jangka masa yang sangat pendek, antara Isyak dengan subuh. Padahal perjalanan yang dia lalui itu sungguh jauh. Okey, kita teruskan. Termasuk ke dalam kategori pertama ini, seseorang menisbahkan atau mengaitkan baginda Rasul dengan sesuatu yang boleh mengurangi wibawa atau kepribadian baginda sebagai penyampai risalah Allah kepada umatnya. Oleh itu, kafirlah seseorang yang mempertikaikan as-sidqu, iaitu kebenaran Rasulullah, dan amanahnya, dan fatanahnya. Oh, kita katakan bahawa Nabi Muhammad, saya percaya, tapi dia bukan orang yang pintar, dia orang bodoh. Semuanya itu boleh merosakkan akidah. Dan termasuk ke dalam kategori kedua ini juga. Kalau tadi kategori pertama, apa dia kategori pertama? Menuduh, mencaci Rasulullah. Nah, kategori yang kedua pula, mengingkari sebahagian dari apa yang dikhabarkan oleh Nabi, itu termasuklah mengingkari apa yang pernah dikhabarkan oleh Nabi. Sebagai contoh, setelah mati nanti kamu akan dibangkitkan oleh Allah dari kubur masing-masing. Sudah dibangkitkan, kamu akan berhimpun di padang mahsyar. Amalmu akan ditimbang. Setelah itu kamu akan meniti siratal mustaqim untuk menuju ke syurga. Sedangkan di bawah jembatan itu adalah neraka. Ini semua adalah perkhabaran dari Rasulullah. Bila kita tak percaya adanya siratal mustaqim, bila kita tak percaya adanya hisab, kafir. Murtadlah orang tersebut. Adalah juga dihukumkan kafir seseorang yang mengingkari sesuatu yang terdapat di dalam Al-Quran. Karena semua ayat Al-Quran adalah perkhabaran dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa dia adalah kalamullah. Quran itu adalah kalamullah, ucapan Allah. Oleh itu, sesiapa yang mengingkari sesuatu yang terdapat di dalamnya, maka bermakna ia telah mendustakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana juga kafirlah orang yang mengingkari hukum hakam yang sabit tetap di dalam Al-Quran dan As-Sunnah. Seperti hukum riba. Itu sudah confirm dalam Al-Quran. Allah berfirman, "Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama ar-riba." Allah halalkan jual beli dan Allah haramkan riba. Lalu kita pula berpendapat, no problem, small matter, tidak haram. Oh, bahaya statement itu. Sebab itu bermakna dia cuba mengingkari apa yang ada dalam Al-Quran sebagaimana yang diberitakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti mengingkari kewajiban salat 5 waktu. Mengingkari pengharaman zina.
mengingkari jenayah mencuri dan sebagainya. Semuanya itu boleh membawa kepada rosaknya akidah. Sedikit lagi sebagai tambahan, juga termasuk merosakkan akidah bila kita tidak respect sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau Nabi pernah buat jaminan 10 sahabatnya garanti masuk syurga. Lalu kita perlekeh umpamanya Abu Bakar, Umar, sebagaimana orang-orang Syiah memperlekeh 2 sahabat Nabi yang utama ini. Apa kata mereka? Tidaklah gandengan Abu Bakar dan Umar itu kecuali sama betul seperti gandengan Fir'aun dan Haman. Oh, itu kata orang Syiah. Itu sebabnya setengah ulama Ahli Sunnah wal Jamaah meletakkan Syiah ini sudah kafir. Walaupun tidak disetujui oleh semua, tapi segelintir, macam mana tak kafir? Ini belum lagi bercakap tentang Al-Quran. Quran yang original itu sebenarnya 17,000 ayat. Ini belum lagi bercakap tentang 12 orang imam-imam mereka dari keturunan Sayyidina Ali. Semuanya maksum. Cuma itu nanti kita akan belajar pada buku Akidah 3. Lama lagi, kita baru saja menyelesaikan Akidah 1. Sebagai gambaran tadi. Baik, Ustaz kira untuk pencerahan cukup sampai di sini dulu. Kita akan sambung nanti insya-Allah perkara-perkara yang boleh merosak iman siri yang kedua dan siri yang ketiga kalau tidak habis pada minggu hadapan. Nah, segala yang baik datangnya daripada Allah. Segala yang buruk itu adalah daripada kekurangan Ustaz sendiri. Cuma ada kata-kata kunci yang Ustaz ingin tinggalkan sebelum Ustaz jawab kalau ada pertanyaan. Apa dia? Sebagaimana pohon subur, rendang, memerlukan air dan baja, sebagaimana pohon subur dan rendang, banyak buah-buahannya. Agar subur perlu kepada air dan baja. Tapi bila air dan baja saja yang kita pentingkan, ada kemungkinan pokok tersebut tetap akan rosak. Hidup segan, mati tak mau. Apabila tidak dijangga, apabila tidak dipelihara, tidak dijaga daripada serangga perosak. Betul tak? Suburnya pokok bukan hanya berdasarkan air dan baja. Suburnya pokok juga ada kaitan usaha petani supaya pokok tersebut terhindar daripada serangga perosak. Macam itulah akidah kita. Kita bukan hanya untuk mendapatkan akidah yang mantap, jaga rukun iman yang 6, jaga iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada kitab, iman kepada hari kiamat, takdir, dan lain-lain. In the same time, pada masa yang sama, selain kita perkemas akidah kita dengan rukun iman yang 6, dengan dalil-dalilnya, kita juga mesti jaga akidah kita daripada perosak-perosak akidah. Ini nanti yang akan kita bahas, antara lain sihir, antara lain tiara, antara lain syafaat batilah, antara lain tamimah, antara lain tabarruk, takdis, dan lain-lain yang akan kita bahas nanti pada buku 2. Jadi istilah Ustaz
pohon yang subur yang kita harapkan tidak cukup dengan hanya kita baja, kita siram air. Tapi in the same time kita juga perlu jaga pokok itu daripada serangga perosak, anai-anai, kumbang yang dapat merosak, juga kena jaga. Itu maksudnya. Iman seseorang boleh rosak bila dia dilanda oleh perkara-perkara tertentu sebagaimana yang kita sebutkan tadi. Okey, kita berpindah kepada persoalan jika ada.